Kebaya nyonya merupakan pakaian tradisional rakyat Malaysia, khususnya golongan baba nyonya. Kebaya nyonya juga dipakai oleh kaum wanita Ceti Melaka serta Portugis. Kebudayaan baba nyonya timbul hasil dari akulturasi komuniti yang berasal dari negara China dengan budaya tempatan. Kebaya menjadi sebahagian dari busana nyonya, hasil dari penerapan budaya Nusantara, khasnya Jawa. Masyarakat peranakan Cina yang bertapak di negeri-negeri selat, iaitu Melaka, Pulau Pinang dan Singapura, membina kehidupan di sekitar kawasan di mana British mendirikan penempatan perdagangan mereka. Di sini, para pedagang Cina membina kediaman dan mengecap kemakmuran. Kaum lelaki masyarakat ini digelar baba, manakala kaum wanita pula dikenali sebagai nyonya. Berkain batik. Kebaya terawal dipakai oleh wanita Belanda tempatan yang menetap di Jawa pada awal abad ke-20-an. Pakaian mereka terdiri dari kain kapas putih yang dikenakan rendah yang diimport pada tepian lapik dan lengan baju. Pakaian sebegini sesuai dengan cuaca Jawa yang panas sepanjang tahun. Fashion ini diambil oleh wanita peranakan tempatan yang mengenakan kebaya rendah dengan kain batik Jawa. Di Malaya pula, masyarakat nyonya telah mengenakan kebaya rendah pada kain kapas cetak ataupun lace dan timbullah busana kebaya rendah. Apabila kain khas Sarobia berwarna diimport ke Nusantara, penduduk peranakan Tionghoa di Jawa serta nyonya masing-masing menunjukkan kemahiran menyulam pada baju mereka dan timbullah fashion kebaya incim di Jawa dan kebaya nyonya di Malaya. Sejarah pakaian kebaya nyonya ini bermula pada perubahan abad ke-20-an. Waktu itu untuk kaum nyonya, mereka suka rata-rata pakai kebaya atau baju panjang, bukan kebaya ya, baju panjang atau kadang-kadang orang Melayu panggil kebaya labuh. Masa itu kebaya masih lagi bukan merupakan pakaian yang sering digunakan oleh orang tempatan ya, tapi kebaya nyonya ini merupakan sebenarnya pakaian yang digunakan oleh orang-orang macam orang kata hamba ya, kerana masa dulu sebenarnya kebaya dia asalnya baju panjang tapi yang jenis transparent atau yang jenis kita boleh lihat ya, sebab dia tak kasar, dia tak tebal ya, jadi kita lihat dalam. Dan masa dulu tu orang khasnya wanita bila dia pakai kebaya macam ni, dia tak memakai apa-apa pakaian dalam, sebab masa itu mungkin zaman di mana orang boleh terima ya, di mana pakaian wanita itu tak perlu menutup aurat mereka. Jadi baju kebaya panjang ini biasanya datang daripada India, di mana kainnya berbunga-bunga. Tapi di sini untuk hamba abdi, mereka gunakan jenis yang pendek. Jadi kita tahu yang pendek itu orang hamba abdi dan yang panjang itu orang yang ada kelas tinggi. Dan tetapi dengan adanya kain yang orang kata yang lebih hebat ya daripada barat, maka orang-orang khasnya di Jawa telah suka pada kain ini dan telah gunakan pakaian ini khasnya untuk orang-orang yang kelasnya pertengahan dan tinggi. Dan pakaian hamba abdi di sini pula sudah jadi pakaian orang kata orang yang kelas tinggi ya. Jadi dengan adanya kain yang berkualiti tinggi, justru itu pakaian kebaya ini telah dipendekkan, dan untuk orang kata
melainkan diri mereka ya daripada hamba abdi ini, maka ditambahkan dengan kerawang atau orang kata lace work ya, kain rendah. Jadi di sinilah timbulnya jenis kain kebaya rendah. Tapi rendah ni datang daripada barat ya. Jadi perkara ini berlaku khasnya di Jawa, dan penduduk wanita di sini ada ikuti perubahan orang kata fashion di Jawa ini, dan tengok ya. Jadi pakaian yang pendek ini ditambahkan dengan rendah dan bersesuaian dengan keadaan dan cuaca di sini, dan telah mula orang kata meninggalkan kesan dan juga jejak busana ini di sini. Fabrik yang biasa digunakan untuk membuat kebaya dinamakan sebagai kasa rubia. Kain tenunan kosong ini adalah jarang, ringan dan diperbuat dari benang pintal kapas yang halus. Benang yang digunakan untuk menjahit fabrik ini biasanya benang sulaman mesin dari kapas cap DMC. Pada zaman dahulu, fabrik dan benang yang digunakan adalah dari jenis yang paling bermutu tinggi dan diimport dari Eropah kerana kesesuaiannya sewaktu kerja-kerja menyulam. Teknik permulaan untuk membuat baju kebaya adalah dengan mengambil ukuran badan si pemakai dan dilukis pada kertas kuning, merangkumi 5 bahagian penting yang dipotong, 2 untuk lengan, 2 untuk panel depan dan 1 untuk panel belakang. Seterusnya, corak sulaman akan dilukiskan di atas kertas tekap. Corak sulaman ini kebiasaannya bermotifkan flora, fauna, objek ataupun orang. Kertas tekap yang telah dilukis corak sulaman itu akan diletakkan ke atas kain, iaitu baki kain yang agak lebar yang ditinggalkan pada bahagian-bahagian yang akan disulam. Jangan lupa untuk meletakkan kertas karbon di bawah kain sebelum dilukis agar corak sulaman itu melekat pada kain. Setelah siap, kain yang telah dilukis corak sulaman hendaklah ditegangkan menggunakan pemindang atau rem. Laraskan skru untuk mengetatkan rem dan kini bermulalah kerja-kerja menjahit sulaman. Potongan kain disambungkan dahulu dan dicantikkan dengan jahitan yang dinamakan ketuk lubang. Jahitan unik ini menebuk kain pada jarak yang sama. Jahitan ketuk lubang yang paling bermutu tinggi dilakukan dengan begitu sempurna. Hanya pemeriksaan yang rapi akan memperlihatkan kehalusan lubang-lubang halusnya. Sulaman pada kebaya kebiasaannya menggabungkan corak bunga, lakaran atau geometri menggunakan jahitan satin, jahitan zigzag, jahitan lubang butang dan jahitan tebuk lubang. Sudah pasti teknik ini memerlukan tusukan jarum berulang kali pada kain kasa. Ada kalanya jahitan lurus biasa membingkai motif utama untuk menyerlahkan garis bentuk sulaman. Untuk memberikan ilusi realiti selanjutnya, benang sama warna dengan tahap kecerahan dan kegelapan yang berlainan digunakan. Jahitan zigzag dan jahitan lubang butang digunakan untuk corak seperti sarang labah-labah pada kasa yang menyediakan rangka bagi corak kerawang yang rumit. Fabrik di celah sulaman kerawang ini dikenali sebagai sulaman Richelieu, dipotong bagi mewujudkan lubang-lubang yang menambah sentuhan kecantikan dan keanggunan kebaya.
Baju kebaya nyonya kebanyakannya dipakai semasa majlis tertentu seperti di resepsi perkahwinan ataupun pertunangan. Pemakaian kebaya ini menampakkan kelainan dalam majlis tersebut di samping menarik perhatian mata-mata yang memandang. Hal ini kerana corak sulaman yang terdapat pada kebaya tersebut sangat cantik dan mempunyai nilai seni yang tersendiri. Sulaman yang dibuat sesuai mengikut warna fabrik dan menggunakan jenis fabrik yang mempunyai kelainan iaitu dari kain kasarubia dan sangat berbeza jika dibandingkan dengan kebaya biasa. Nama saya Baba Cedric Tan dan saya merupakan generasi Baba Peranakan Melaka yang ke-6. Hari ini saya nak memperkenalkan busana pakaian Nyonya Baba Melaka dan saya ingin mulakan dengan baju yang terawal sekali yang kita tahu, yakni baju panjang atau dalam bahasa Malaysia dipanggil baju kebaya labo. Baju kebaya labo atau baju panjang ini setahu saya dah dipakai bertahun-tahun lamanya dan satu bibik yang terakhir yang pakai baju ni dah meninggal dunia dalam tahun 1970-an. Jadi sekarang tak orang pakai lagi lah baju panjang ni ya. Mula-mula baju panjang ni dibuat daripada kain kapas yang dicetak dan dalam awal kurun ke-20-an datangnya lah kain daripada barat yang diperbuat daripada kain kasa dan mempunyai corak warna-warni, contoh dia macam ni ya. Dan kain kasa tu kita kata transparent sikit lah, jadi boleh nampak dalam. Jadi kalau nak pakai baju panjang tu kena pakai baju kecil kat dalam lah. Jadi kalau kata bibik ni bertandang ke rumah orang, nak buat kerja rumah ke, nak main ceki ke, jadi dia akan buka baju kat luar ni, tinggallah baju yang putih kat dalam tu, jadi orang kata sejuklah sikit badan tu ya, tak panas ya. Dan baju panjang ni boleh dipakai untuk semua bentuk badan ya, sebab dia ada bahagian pesak ni, unjuran kain yang kat depan ni. Kalau badan tu lebar, gempal tu kita lebarkan pesak dia, kalau kurus tu kita sempitkan. Dan di bahagian ketiak dia ada satu bahagian yang 3 segi ni, sebenarnya potongannya 4 segi ya, tapi dah lipat 2 jadi 3 segi, namanya kekek. Jadi ini untuk menyenangkan pergerakan masuk lengan tangan ke dalam baju ni ya. Dan lengan ni kita akan dia akan jadi lebih sempit di pergelangan tangan. Jadi kita boleh pakai gelang tangan kita kat luar kalau kita nak lah. Kalau tidak, kita boleh sembunyikan di bawah. Dan baju panjang ni tak ada butang. Jadi kita kena pakai krosang 3 untuk sematkan baju panjang ini. Dan style Melaka tu kita kena pakai semada ketiga-tiga ni dalam bentuk daun, di mana tiga-tiga tu sama, orang kata serupa, atau yang atas dan bawah tu sama dan tengah-tengah tu ada beza sikit bentuk atau juga rupa dia. Kadang-kadang kita nampak juga yang bulat dan tengah-tengah dia tu binatang atau buah-buahan. Dan untuk sanggul dia tu, untuk bibik Melaka mesti naik sanggul siput ya. Ada tombong dia di atas ni, lepas tu ada lekar dia, jadi kita pusingkan rambut yang panjang tu, kita pusingkan keliling tombong tu dan kita sematkan cocok sanggul 3 batang ni yang nampak macam kerik kuping besar ni. Jadi kita sematkan, jadi sanggul tu tak terburai ya. Kadang-kadang orang kata dulu tu kalau untuk mempertahankan diri mereka, bibik ni dia angkat sanggul dia, cocok sanggul ni dia macam tu. Jadi dia boleh mempertahankan diri masing-masing ya. Dan pakai baju panjang ni tak boleh pakai anting-anting ya, mesti pakai stud ya, atau juga kerabu. Dan baju panjang ni memang kita kena padankan dengan bimpo ya, atau sapu tangan dia. Biasa kita pakai yang jenis batik, tempat letaknya di bahu. Tapi kalau nak lap mulut tu kita boleh ambil keluar, kita boleh lap mulut lepas makan sirih ke, atau dah lepas makan kita boleh gunakan untuk lap mulut ya. Dari tali pinggang tu ada kita panggil hupau dia, atau juga beg perak dia, mana kita boleh simpan duit kita kat dalam sana.
Zaman peralihan antara baju panjang dan kebaya yang kita tahu hari ini ialah dalam tempoh 1920-an hingga 1930-an, di mana revolusi Cina tu telah memberi semangat atau juga orang kata tambahan pengaruh Tionghoa dalam pakaian Baba Nyonya, ya. Dan saya akan bincang tentang style yang kita telah tambahkan pada pakaian atau busana Baba Nyonya kita ni. Kebaya rendah atau dalam bahasa Malaysia kebaya renda, sebab asasnya atau dasarnya kita gunakan renda atau rendah untuk dijadikan orang kata sempadan kebaya ni. Kalau kita lihat, ya, dalam renda tu dia bukan sebenarnya sekeping renda yang besar, tapi dia merupakan renda yang ada lekat-lekuk yang biasa kita gunakan untuk unjuran tepi saja, ya. Jadi kita ambil jenis renda ni, kita kenakan pada kain dan dia nampak macam biku-biku, tapi dia orang kata original punya biku lah, tak payah kita sulam, ya. Jadi dalam renda ni ada banyak corak. Kadang-kadang orang duduk motorbike, ada kadang-kadang bunga, kadang-kadang kerang, ya, terpulang, ya. Dan kita gunakan kemahiran kita untuk tambahkan sulaman pada jahitan renda ini, ya, bila kita tambahkan pada kain. Contohnya boleh tunjukkan di sebelah lapik ni, ya. Nampak ada tambahan daun antara renda tu, ya. Jadi ini terpulang kepada kemahiran penyulam bila dia tambahkan renda ni pada baju atau kainnya. Dan kita boleh gunakan sama ada kain yang kosong, yang tak ada, orang kata tak ada corak, atau bagi saya suka yang ada bunga-bunga sikit, ya. Jadi ia memperkayakan atau mencerihkan lagi pakaian kebaya ni. Di sini kita ada pengaruh barat, tapi di kepalanya kita lihat, ya, Nyonya ni dia pakai sanggul dua ala negeri Cina, ya. Jadi banyak pengaruh dalam tempoh ini, maksud saya dalam masa 1920-an hingga 1930-an, dan di mana peralihan dari baju panjang ni ke baju kebaya. Dan dari sinilah kita dapat ilham untuk orang kata tambahkan kerawang pada baju kebaya, selain daripada orang kata pukul ombak saja pada baju ni, ya. Dan kita lihat, ya, bila kita ada sanggul dua ni, atau kita panggil dulu sanggul telefon, sebab dia macam dulu kita panggil telefon, kita kena letak kat telinga, ya, dekat kuping kita ni. Dulu punya telefon bukan jenis macam ni, ya, tapi kita letak macam tu. Jadi pasal tu kita panggil ni sanggul telefon, bukan sanggul dua, ya. Dan kain batik ni lagi cerah sebab sebab bila kita punya pakaian kebaya kita sudah cerah, maka kain dia pun sudah lagi bertambah cerah, ya. Jadi kita cuba padankan. Jadi kebaya ni kita boleh cuba padankan dengan sarungnya, atau kita cuba lagakan warna dia. Jadi bila kita pakai kebaya, kita mesti ada kerongsang dia, tapi berbeza daripada baju panjang. Bila kita nak kenakan baju kebaya, kita gunakan kerongsang yang berantai. Dan bila kata kerongsang berantai itu, maksud dia tiap corak kerongsang tu serupa, dan kita sambungkan ketiga-tiga kerongsang ni atau pin ni dengan rantai. Contoh dia macam ni, ya, tiga serupa dengan dua rantai. Jadi ini merupakan asas, ya. Kalau nak pakai kebaya mesti pakai kerongsang berantai. Tapi pada zaman peralihan, contohnya pada zaman 1920-an dan 1930-an, ada orang pakai juga kerongsang yang digunakan untuk baju panjang. Sebab masa tu orang kata peralihan, ya. Jadi tapi yang moden punya semua sekarang dah pakai kerongsang berantai. Bila kita cakap pasal kebaya awal, ya, khasnya pada zaman 1930-an dan 1940-an,
kebanyakan kebaya masa tu kita panggil kebaya biku sebab unjuran dia yang kat tepi kain ni semuanya senang. Sulamannya memang basic saja ya, berbiku. Jadi tak banyak orang kata sulaman yang besar-besar ya, tapi kita cuba gunakan corak pada kain ya untuk menunjukkan perbezaan atau juga orang kata speciality untuk sesuatu pemakai. Dan contoh ni kita pakai kain yang berpetak, base dia putih ya tapi merah, dan kita cuba padankan dengan kain. Jadi pasal tu ya, masa dulu bila kita cakap pasal pakaian nyonya, kita rujuk pakaian ni sebagai sarung kebaya, bukan kebaya sarung. Sebab fokusnya lebih pada sarung. Jadi kita gunakan sarungnya sebagai asas dan kita padankan kebaya tu dengan sarung dia. Bukan macam sekarang kita padankan kebaya dia dengan sarung ya. Jadi pasal tu biasa kebaya yang digunakan lebih simple ya, tak seceria sekarang ya, tapi fokusnya pada sarung. Jadi masa tu kita gunakan banyak sarung yang lebih cantik dan mahal ya. Sekali lagi ya, bila kita pakai kebaya mesti ada kerongsang dia ya. Dan contoh ini kita cocok dari depan. Kalau ikut style dulu, kerongsang tu kita cocok dari tepi. Jadi maksudnya lubang pada kebaya tu hanya satu belah di sini dan satu belah di sini. Tapi kalau kita cocok di depan, memang lubang dia akan lebih. Ya, jadi itu pasal kita bila kita pakai kebaya, kita tak suka kongsi-kongsi sebab bila cocok kerongsang dia, lubang dia akan pergi lain tempat. Jadi senang rosak ya pada bahagian di mana kita cocok kerongsang tu. Bagi anak dara, mereka gemar pakai anting-anting ya yang bergoyang-goyang. Tapi kalau dah orang kata dah berusia sikit, dah macam masuk 40-an ke 50-an, dah mula pakai kerabu. Jadi pasal tu kita masa dulu tu dia ada macam peraturan yang tak tertulis di mana anting-anting hanya digunakan yang untuk orang yang belum berkahwin dan kerabu untuk orang dah berkahwin. Jadi kalau pakaian macam ni kita biasa pakai untuk buat seharian, atau kadang-kadang kita juga guna untuk bertandang ke rumah orang lain ya. Pada masa dulu khasnya bila nenek saya tu masih hidup lagi, nenek saya pun dah jadi arwah ya, dah 20 lebih tahun. Dia suka pakai pakaian sebegini. Dia tak biasa pakai yang macam orang kata banyak kerawang ke bunga-bunga sebab dia dah orang kata dah biasa dengan cara potongan ni ya, sebab dia datang daripada era itu. Jadi pakaian yang lebih simple tapi fokusnya lebih pada sarung daripada kebayanya. Kebaya yang kita kata lebih berkualiti mesti ada orang kata dulu-dulu ketuk lubang dia, dan ketuk lubangnya biasa kita dapati pada bahagian sambungan ya. Contohnya di sini sambungannya di bahagian bahu dan juga keliling bahu ya, pusing ke depan, dan juga orang kata princess cut dia ya, di mana sambungan kain di depan atau kata macam pesak dia tu dengan kain dasar dia, di mana sambungan di sana kita ada lihat satu unjuran satu baris orang kata ketuk lubang, di mana ada satu deret di mana ada lubang-lubang dia ya. Jadi orang kata dulu-dulu kalau pakai kebaya, kalau nak sungguh pun nampak simple, tapi dia lebih orang kata taraf kualiti dia naik lagi satu tingkat bila ada ketuk lubang dia ya. Jadi lebih orang kata lebih kualiti daripada mungkin yang ada banyak bunga tapi tak ketuk lubang dia ya, sebab ketuk lubang tu memang orang kata khas untuk kebaya Nyonya kita. Untuk Nyonya-Nyonya Melaka ni, kalau nak ke rumah orang yang orang kata yang meninggal, atau juga bila waktu berkabung tu, kita ada busana tersendiri ya. Dan busana ni kita pakaian ni jenis ini kita tak boleh pakai untuk
untuk macam hari-hari biasa ya, kecuali bila ada kes yang orang kata yang menduka cita lah ya. Di sini kita ada contoh kebaya waktu berkabung ya. Dan di sini kerana dia warna putih, jadi kita cuba tonjolkan kebaya yang simple ni dengan sulaman berkerawang ya. Contohnya di lapik ni, kita lihat bahagian lapiknya banyak macam orang kata mozaik retak ya. Dia nampak macam kata ni kain batu mozaik tapi yang kita letak bersama ya. Kadang-kadang kalau penyulam tu bagus, kita boleh dapat macam-macam corak. Contohnya macam sarang laba-laba, sisik ikan ya. Terpulanglah kepada kemahiran penyulam ya. Tapi kalau pakaian yang simple, kalau ada dia punya orang kata kerawang yang banyak dan ditanam dengan sulaman ya, maka menyelah lagilah kebaya tu. Contoh kebaya ni yang putih biasa kita gunakan bila kita bertandang ke rumah orang meninggal ya. Dan waktu berkabung juga kita ada warna tertentu bila mengikut tempoh berkabung. Contohnya hitam, sepenuh hitam untuk tahun pertama, dan tahun kedua masuk putih, dan awal tahun ketiga masuk biru, dan akhir tahun ketiga hijau. Jadi prosesnya kita lihat ya, kita tahu. Kita lihat warna pemakai itu, yang warna kebaya yang dipakai oleh orang yang berkabung itu. Kalau kita lihat warna putih, kita tahu ni tahun kedua. Dan biasa bila kita kenakan kebaya berkabung, kita tak boleh pakai yang emas punya, yang belian punya ke, atau yang intan punya ke, yang swasta punya. Kita kena pakai yang perak ya. Kalau perak, atau kita tanam dengan orang kata mutiara. Jadi bila pakai kebaya berkabung ni, kita mesti kenakan dengan kerongsang perak. Tak boleh pakai emas ya, atau yang ditanam dengan intan ke, belian ke, atau swasta. Tapi perak, sepenuhnya perak, atau ditanam dengan mutiara. Mutiara ni kita katakan sebagai macam air mata lah ya. Dan hanya digunakan bila bertandang ke rumah orang yang meninggal atau waktu berkabung ya. Tak boleh pakai macam nak pergi parti pakai baju hitam tambah mutiara, tak boleh. Pantang orang ya, dia tak suka. Jadi untuk set ni saya dah kenakan set perak dan mutiara untuk nyonya ni, dan dipadankan dengan sarung biru. Jadi kita tahu ya, dari kita ikut tempoh berkabung, atau kalau kita nak bertandang ke rumah orang ya yang meninggal, tak ada, kita tak payah ikut orang kata peraturan tu. Kita boleh pakai warna, orang kata warna berkabung sudah. Jadi putih, hitam, atau biru, hijau-hijau boleh ya. Tapi tak sesuai kalau kita pakai barang emas ke, intan belian ke, jade ke, sebab orang kata tu macam tak tahu adat lah bila nak pergi ke rumah orang bertandang orang yang meninggal ya. Satu lagi ya, bila kita nyonya-nyonya dulu ya, bila dia nak tunjukkan kemahiran menyulam mereka, selain daripada menyulam kebaya, mereka juga menyulam orang kata baju kecil dia ya. Sama ada dia gunakan mesin untuk menyulam atau dia gunakan teknik crochet. Boleh ke pusing ke belakang sikit? Jadi bagi anak baju dia atau baju kecil dia di dalam ni, ini menggunakan teknik crochet ya, di mana dia gunakan applique. Teknik applique disambungkan pada kain cotton dia atau kain kapas, dan dijadikan sebagai macam orang kata, nampak macam lace tambahan untuk baju kecil dia ya. Dan di sini ada gabungan crochet dan juga jenis sulam. Jadi cukup mahir ya penyulam ini. Dan bila kita gunakan untuk melatar belakangkan kebaya yang simple macam ni, jadi luar dah cantik, dalam pun cantik ya. Jadi orang kata cantik atas cantik. Itu lagi cun. Pada waktu dahulu, ianya dipakai setiap hari, khususnya golongan nyonya.
Baju ini juga digunakan oleh model untuk memperagakan pelbagai jenis corak atau sulaman yang terdapat pada kebaya nyonya tersebut. Semasa meraihkan perayaan, kebaya ini juga akan dipakai oleh kaum wanita dan remaja perempuan dan amat sesuai dipakai pada majlis makan malam. Selain pada kebaya nyonya yang biasa kita lihat dia, orang kaum nyonya juga dia memang agak orang kata adventurous lah. Dia orang pun suka kebaya yang potongannya lain sikit ya. Dan pada zaman macam 1950-an, 60-an, zaman Saloma ya, semasa tu sebab masa tu orang kata pakaian potongan Kota Baru atau kadang-kadang kita panggil potongan Andike ya. Sempena penyanyi terkenal masa tu Andike Gronlo yang nyanyi lagu Burung Kakak Tua. Jadi dia suka pakai kebaya macam jenis ini ya, di mana ada satu lapik di tengah-tengah ni dan potongannya agak ketat ya, ikut fitting potongan badan. Jadi serupa dia nampak macam kebaya orang di Bali ya. Sungguh pun inspirasinya daripada Indonesia, tapi kita tahu ya kebaya itu memang asal dia dari Nusantara, khasnya dari Jawa. Jadi orang kata kita terima perbezaan atau juga perubahan fashion ni dengan hati terbuka ya, kerana ini memperkayakan busana kita. Jadi bila potongan cara ini sudah masuk ke dalam pakaian orang nyonya kita, maka diikutinya sekali dengan orang kata kain sarungnya, di mana dulu kalau kita gunakan kain lipat ya, kain orang kata yang bulat tu, lepas tu kita lipat dengan kepalanya ke depan. Sekarang mereka cuba pula pakai kain batik lepas pula ya. Dan kalau kadang-kadang kita lihat ada unjuran macam bentuk kipas di depannya. Contohnya macam kain ini ya. Untuk kita padankan dengan baju potongan Kota Baru atau juga kita panggil potongan Andike. Kebaya macam ini kita tak payah pakai krosang ya, sebab dia pakai anak butang. Jadi dia kepit dari tepi. Tapi masa dulu nak pakai kebaya macam ni, dia orang kata dia suka pakai korset lah kat dalam. Jadi badan nampak ramping, nampak cantik ya. Jadi tak takut kebaya ni terbuka ya, sebab memang korset tu tahan kalau kata badan tu nak terkembang ke apa, korset tu tak bagilah, dia memang pegang bentuk badan tu sampai ketat ya. Jadi tak takut kebaya terbuka. Jadi bila tak ada keroncang, jadi kita boleh tambahkan aksesori-aksesori lain untuk mencantikkan diri lagi sewaktu pakai kebaya macam inilah. Dan fashion rambutnya masa dulu tu ada rambut macam kembang ya, ada macam nampak macam sarang tabuan, semua ada. Jadi perubahan fashion pada rambut juga ikut perubahan fashion kebaya sekali ya. Sungguh pun kali ini saya kenakan dia dengan kasut manik, tapi masa dulu dia orang dah suka pakai kasut tumit tinggi yang tajam ya. Kadang-kadang baju kecil dia juga dipakaikan yang jenis tajam. Jadi itu terpulanglah pada pemakai untuk semada mereka ada confident untuk bawa pakaian sebegitu ke majlis-majlis tertentu ya. Tapi sebab bintang-bintang filem kita, biduanita kita semua dah pakai, jadi semua turut suka, turut ikut ya. Saya rasa zaman sekarang ya, kebaya nyonya sudah sampai ke kemuncaknya sekali ya. Dan contoh kebaya yang dipakai di sini merupakan saya rasa yang paling outstanding ya, kerana selain daripada kain yang digunakan ya, yang sekarang kita susah nak cari kain robia ya, kain orang kata kain yang awal yang kita gunakan untuk sulam kebaya, tapi sekarang dapat banyak voile. Jadi voile tu walaupun tak sebagus robia, tapi sedikit lebih kurang dapat kita samakan dengan kain robia lama. Dan oleh itu, kerana kain itu cukup sesuai untuk disulam, maka banyak penyulam-penyulam hari ini dia
dapat sulam orang kata rekaan mereka dengan cukup bagus sekali. Macam-macam rekaan ya, daripada fauna, anak-anak ke orang-orang ke macam-macam. Kadang-kadang sampai bangunan pun dia dapat. Yang setahu saya pun kadang-kadang yang Little Nyonya pun ada juga ya kat dalam. Jadi selain daripada sulaman, kerja kerawang contohnya macam ni, di mana sulaman dan kerawang ya, sulaman ditanam dalam kerawang itu dapat ditonjolkan dengan cukup bagus sekali. Dan dipadankan dengan kain orang kata yang ditulis. Ya, banyak kain yang kita dapati sekarang dicap. Tapi kalau kita kenakan dengan kain tulis, maka cukup cantik, cukup menyelah, cukup berkualiti, ya. Dan justru itu kebaya nyonya sudah sampai pada kemuncaknya, di mana rupa bentuk tradisinya masih disimpan, diikuti ya oleh penyulam kebaya sekarang. Kita lihat contoh di sini ya. Kita kenakan dengan kerongsang 3 ya. Dan tak payah sekarang kita pakai sanggul yang biasa. Kita boleh kenakan dengan macam-macam rupa bentuk sanggul. Contohnya macam French pleat ni ya, di belakang ni. Macam tahulah ini apa tu, pramugari emas. Boleh pakai macam tu. Kalau lagi nak terror, kadang-kadang dia macam-macam lah yang gulung-gulung, lipat-lipat ya. Jadi kebaya nyonya ni kita boleh kenakan dengan berjenis punya orang kata style sanggul. Yang sekarang lepas rambut pun ada ya. Tapi saya rasa kalau naik sanggul tu lagi cantik sikit lah, lagi kelas orang kata ya. Sarung tu kita boleh gunakan sama ada kain lipat ya, atau di sini saya gunakan kain batik lepas ya. Tapi kadang-kadang budak-budak muda sekarang ni dia tak pandai lipat kain lagi. Jadi semua pakai kain zip saja. Ya, tapi sayanglah kalau kain mahal ya, you potong lepas tu you jahit dan zip tu, lain kali kalau badan dah naik ke dah tak dapat pakai lagi. Ya. Jadi bagi saya kain tu janganlah potong. Kalau boleh belajar lipat, kita boleh simpan. Lain kali dah 20-30 tahun badan dah naik pun boleh pakai lagi ya. Jadi contohnya kalau kita lihat kebaya ni, kalau kita pusing, sulamannya cukup banyak ya, khasnya di bawah. Tapi kalau style Melaka kita tak suka sampai ke atas ya. Orang kata sampai, biasa dulu di bahagian lapik je saja. Tapi sekarang sudah naik sikit ya, sampai ke pinggang. Tapi tempat-tempat lain, ada orang lain dia sampai ke dada. Ya. Tapi saya pernah lihat sampai ke atas pun ada ya. Jadi sekali lagi terpulang ya pada cita rasa pemakai. Kadang-kadang mereka nak lagi glamour, dia nak lagi banyak sulaman. Sulaman tu sampai kadang-kadang macam baju lace. Sulaman dia macam lace. Satu badan sulaman ya pun ada. Tapi bagi saya masih lagi suka style kebaya nyonya yang klasik ya. Sebab simple, ianya orang kata dapat melangkap ya perhatian saya, dan saya rasa memang cukup halus pemakainya, tahu bawa diri bila pakai kebaya nyonya kita ya. Ditambah lagi dengan ketuk lubangnya sekali, dan tahu cara dan pemakai itu tahulah macam mana untuk bawa diri mereka dalam kebaya. Wah, cukup menyelah, cukup cantik, cukup. Saya rasa ini menunjukkan martabat seorang nyonya itu memang telah diajar dengan baik dalam keluarga mereka. Dahulu, kebaya nyonya disulam menggunakan tangan. Tetapi kini atas permintaan yang tinggi dari dalam dan luar negara, kebaya nyonya disulam menggunakan mesin elektrik. Jika corak menggunakan sulaman manual, ia akan disiapkan dalam tempoh antara 6 hingga 8 bulan. Manakala sulaman menggunakan mesin elektrik boleh disempurnakan dalam tempoh seminggu. Kebaya nyonya yang disulam menggunakan mesin elektrik siap dalam tempoh yang singkat kerana ia hanya menggunakan 3 warna benang berbanding sulaman secara manual
yang menggunakan kira-kira 24 warna benang yang akan ditukar bagi menghasilkan corak yang nampak lebih hidup. Walaupun demikian, kebaya nyonya tetap menjadi pilihan. Ini disebabkan busana tersebut selesa dipakai bukan sahaja pada musim perayaan tetapi ketika menghadiri majlis rasmi termasuk perkahwinan, pertunangan, makan malam, dijadikan pakaian harian dan digunakan dalam persembahan kesenian di seluruh negara. Pelbagai acara telah diadakan bagi mempromosi kebaya nyonya seperti pelancaran promosi kebaya Splendor dan Roadshow Malaysia, pameran dan persembahan kebaya nyonya yang berbahagia Datin Paduka Sri Endon Mahmud di Balai Seni Lukis Negara dan Galeri Seni Petronas KLCC. Allahyarhamah, Tun Endon Mahmud telah cuba membawa kebaya nyonya ini ke pesada dunia. Dimulakannya dengan aktiviti untuk menampilkan kebaya nyonya ini di kalangan penduduk Malaysia. Jadi pada mulanya Allahyarhamah telah cuba buat pameran, ya, dan juga sebenarnya dua pameran, satu di Balai Lukis Negara dan lagi satu di Petronas, bangunan Petronas Kuala Lumpur. Persembahan kebaya nyonya dalam pertunjukan fashion sejarah semasa sambutan ke-30 Simposium Pediatrik Malaysia di Melaka dan juga turut terlibat dalam peragaan kebaya nyonya di luar negara. Justru, permintaan kebaya nyonya telah mendapat sambutan sehingga kini di seluruh negara, bahkan dari China, Singapura, Indonesia, Brunei, Jepun dan Vancouver. Baba dan